Kalau kau belum pernah rasa tahi, boleh rapat. Tapi kalau tidak ingin merasakan, jangan pergi dekat sana. Hari-hari saya tengok lato-lato, daripada benci jadi suka ya. Kerana macam-macam jenis yang saya tengok. Sebenarnya, sebelum saya menjadi seorang stand-up comedian ni, kerja pertama yang saya buat di dunia ni adalah seorang warder penjara. Bekerja di Jabatan Penjara Malaysia, Grade 2 KX17. Di mana, macam mana saya dapat tu, saya isi SPL8. So, bila isi SPL8, waktu tu saya tinggal di pedalaman, di kawasan kampung saya tu. Ada satu orang je yang ada wifi di rumahnya, dan kita orang ikut isi borang SPL8 bersama-sama kawan saya tu. Dan dia cakap dengan saya, kau isi sahaja semua kerja uniform ni. Saya pun isi-isi. Rupanya penjara yang melekat. Dan Alhamdulillah saya pergi training 6 bulan di dalam pusat latihan penjara Kota Kinabalu di Kepayan. And then saya training selama 6 bulan. Saya ingat lagi dalam masa 6 bulan tu banyak pengalaman yang saya belajar. Saya pernah praktikal di dalam penjara Kota Kinabalu tu, jaga banduan akhir, di mana banduan yang menunggu untuk digantung. So saya sempat borak dengan dorang. Seingat saya ada askar yang ingin digantung di dalam itu kerana kes bunuh 302. Dan saya ingat lagi, dalam satu blok tu ada satu orang banduan yang memang agak ganas. So bila kau dekat dengan dia tu, dia akan lempar najis, lempar kencing apa semua. So pegawai yang in charge dekat situ dah beritahu awal, jangan terlalu rapat di sana. Kalau kau belum pernah rasa tahi, boleh rapat. Tapi kalau tidak ingin merasakan, jangan pergi dekat sana. Praktikal tu banyak juga yang saya belajar. Saya pernah jaga sel-sel yang memang untuk banduan-banduan yang biasa lah. Walaupun biasa pun, tapi kes rogol, bunuh apa semua. Saya ingat lagi ada satu kes. Kes tu viral waktu tu saya tingkatan 6 di SMK Kuna. Viral sama ada kes culik rasanya. Culik di Universiti Malaysia Sabah. Dan bila saya kerja di dalam penjara, saya jumpa banduan yang membuat kes tersebut. Tapi itulah pengalaman saya lah. And then training 6 bulan saya habis, dan akhirnya saya pun dihantar kerja posting di sekolah Henry Geni Keningau. Walaupun dia sekolah, tapi memang di dalam tu memang ada budak-budak juvana 21 tahun ke bawah yang memang mempunyai kesalahan-kesalahan ganas. Dan yang paling kecil pun ada juga. Contoh macam mencuri sabun pun ada yang masuk Henry Geni, membunuh dadah pun ada yang masuk Henry Geni. So dia macam-macam kes lah. Tapi memang mungkin sekarang ni tengah famous High Council apa semua. Kalau nak dibandingkan High Council dengan Henry Geni tu sangat jauh. Henry Geni itu lagi ganas daripada High Council. Hanya bergaduh, bertumbuk saja yang ini sampai membunuh. Dan saya jumpa budak-budak itu juvana. Dan yang lucunya lagi, umur saya waktu saya kerja di sekolah Henry Geni Keningau itu 19 tahun. Dan juvana yang ada di situ ada yang umur 20 tahun. Lagi tua daripada saya. Dan saya tidak boleh lupa pertama kali saya posting ataupun lapor diri di Henry Geni itu, saya pakai baju putih, pakai seluar hitam, baju VT. Bila saya masuk, saya dibagi kunci untuk menjaga pintu keluar masuk. So bila ada satu pegawai ni, dia hampir menempeleng saya kerana dia anggap saya juvana yang baru masuk tapi sudah pegang kunci. Saya bagi tahu dia, tuan minta maaf, saya staf baru. Dia hampir tampar saya, dan akhirnya dia ketawa, rupanya betul saya staf dekat situ. Bayangkan kalau dia anggap saya juvana. Saya tidur bersama juvana itu di blok malam itu. Alhamdulillah saya diketawakan saja, tidak disuruh tidur di dalam blok. Tapi itulah kenangan-kenangan bila saya kerja Henry Geni. Saya kerja pejabat rekod. Pejabat rekod ni tugas utama saya ambil juvana yang baru masuk. Saya akan key in semua rekod data tentang dirinya, tatunya ada berapa, dan wajib untuk dibogelkan kerana kita ingin melihat tatu, fizikal apa semua. Takut dia ada seludup benda-benda yang tidak sepatutnya. Dan macam saya cakap, hari-hari saya tengok lato-lato, daripada benci jadi suka ya. Kerana macam-macam jenis yang saya tengok. Lepas tu saya kerja unit keselamatan penjara juga, UKP. Saya kerja menara kawalan. Di situ pun seram juga sebab saya kerja shift malam apa semua. So pengalaman saya Alhamdulillah sangat banyak di dalam Henry Geni. Dan yang paling best bila saya kerja Henry Geni itu, saya mewakili Henry Geni ataupun mewakili Jabatan Penjara Malaysia pergi Singapura dekat Bishan Stadium untuk acara ASEAN Prison Track and Field. So saya mewakili 400 berpagar. Waktu tu saya masih slim lagi. Dan saya mendapat tempat ketiga. Nombor 1 Indonesia, nombor 2 Singapura, saya nombor 3. So saya pernah mewakili Malaysia, penjara Malaysia untuk ASEAN Prison Track and Field. Antara orang kata bukan halangan lah, tapi antara cabaran yang saya rasa waktu kerja Henry Geni ataupun kerja di Jabatan Penjara itu, so saya memang dari dulu saya suka buat lawak-lawak, suka ceria-ceria, riang-riang, ketawa-ketawa. Tapi bila saya masuk Henry Geni itu, saya tidak boleh ketawa. Kalau saya ketawa, nanti budak-budak yang di sana pun tidak hormat dengan saya sebab diorang rasa, oh cikgu ni
boleh diketahukan. So hilang rasa hormat, dan itu yang membuat mereka tidak dengar cakap. So saya kena menunjukkan juga saya seorang yang ganas, dan itulah puncanya kenapa saya tidak lama kerja Henry Geni, sebab saya tidak boleh terlalu ganas. Bila saya ganas, nampak saya jadi gila di situ ya. So alhamdulillah saya sempat bekerja selama 2 tahun, hampir 3 tahun sahaja, dan saya berhenti, dan sekarang saya menjadi stand up comedian full time. Dan alhamdulillah berjaya menjadi stand up comedian yang pertama membuat tour dalam bahasa Melayu di Malaysia. So, lawak-lawak juga. Tapi kalau beli snack bising cheese, lagi mantap. Sambil ini, sambil boleh dengar lawak. Boleh dapatkan di TikTok dan Shopee MLA Studio.